Assalamualaikum semua. Khas nak ucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Jangan lupa tengok khas dalam My Famous Ex-Boyfriend Raya di Astro Ria. Lagi satu khas nak share, korang dah download ke belum stiker raya? Belum lagi? Alah, janganlah macam tu. Best tau kita orang shoot hari itu. Ha? Tak tahu nak download kat mana? Senang je, download My Astro app sekarang.